Assalamualaikum dan selamat petang. Hari Selasa hari ni kita free fly, kita percubaan ni, kita ambil Cobra lah. Cobra kita dah ambil dengan trainer Razik. Razik Limited, Unlimited Macau. Razik trainer daripada JB. Dia trainer Cobra. Cobra dah besar dah, dah ambil. Kita dah ada train dekat Razik kan. Hari kita first fly dekat KL, dekat Cyberjaya. Cobra, Pablo, kita test persiaran. Kita persiaran di Cyberjaya. Tunggu. Cobra, hari kita first fly Cobra di Cyberjaya. Tengok Cobra okey ke tak ini. Kita sembuh air dulu. Boleh kering. Lagi dia warm up dulu. Tengok kawasan. Baru kita buang. Cobra. Cobra kita test free fly dekat Cyberjaya. Bersiaran di sini. Mantul. Mantap jiwa. Biar hancur kota Paris. Kita lambung sampai habis. Cobra. Cobra kam, kam, Cobra kam, Cobra, ber. Fly, fly, fly ya. Kita ambil burung daripada Razik, Renek. Kita cari the fly first fly di Cyberjaya, bersiaran di Cyberjaya bersama Cobra. Cobra. Cobra, the Caligo. Okay, Caligo Macau. Caligo Macau, first flight in Malaysia. Caligo Macau. Okay. Cobra. One, two, go. Mantap. Mantap. On. Yeah. Cobra and Pablo. Mantap Rames. Mantap. Menjadi mantap jiwa. Blok Pablo ah. Caligo Macau Hybrid F4. Okey, mantul.
Cubaan. Okey, sudah. Cubaan kali kedua. Lalu main kobra lagi. Lock. Kita buat jadi Pablo punya flosser. Okay, standby. Kali ketiga. Pablo and Cobra. Kali ketiga. Biar hancur kota Paris. Kita lambung ke Paris. One, two, go! Okay. Hybrid pakau, jauh brief, lini, dua angle, baliko makau, F4, hybrid, Pablo, one, two, go. Bum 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 bum